Banyak tak banyak dua. Dua. Dah lama dia tak main passage ni. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tiga squad. Dekat hijau dia. Nak speed tak? Nak speed eh? Oh, sniper. Orange sniper, orange. Orange eh? Ah, orange. Wee. I am under fire. Dia nampak. Careful. One down. Nice. One down dekat orange. Yeah, one down. Okay, boleh wall bang. Pick it up. Get to safe zone. Throwing grenade. Atas. Dah. Time remaining. Dah. Nice. Down. Ada serang tu. Oi, kaku. Wui, dia ketukkan. What the fuck? Garin, tiga, dua, two versus three, two versus three. Jauh. Okay. Tak, yang ketuk tu dia ketuk. Dah. Kali stick tu. Okay guys, two versus three, let's go. Dia lepak tu, confirm lah. Dia batuk, aku kena batuk. Tutup dekat depan kita tadi. Tutup dekat depan kita. Ya. Amun broken. Get to the safe zone. One down. One dead. I'm taking fire. Nice. One more. Yes. One more. Woo! Let's go. Yes. Woo! Nice. Let's fucking nice, go. Guys. Nice. Let's go. Easy. Soalan tu mati dengan gas, Pak. Yang last. Bodoh gas. Serius lah. Mati tak, dia gelar ikut tepi. Sebab aku tak nampak tadi 10 tak, aku nampak dia lari ikut tepi. Apa pun. Oh, kau tepi stack tu. Kau start dia, Zero. Kau start dia, Zari Mono. Tapi yang paling legend, aku kejar yang nak ketuk orang tu. Zatadah, Y mampus, Amy mampus. Aku kejar, oh. Babi udah kali stick tu. Laju gila tu kali stick. Laju. Kan sebab tak kena kali stick tu. Bodoh gila. Kali stick tu magnet tu. Eh, pancik bunuh dia. Aku tembak dia dulu. Aku mati ke? Dia magnet. Eh, B. Kau macam mana? Once dia hayun tu, dia melekat tu sekat kau. Okay, sir. Pisa kami dah. Thank you, sir. Fuck off, Pinoy.